Dr. Suryadi dilahirkan di Pariaman, Sumatera Barat pada tanggal 15 Februari 1965. Beliau merupakan pensyarah kanan di Jabatan Pengajian Asia Tenggara, Universiti Leiden, Belanda sejak tahun 1998 hingga kini. Beliau meraih gelaran Doktor Falsafah dalam bidang pengajian budaya media daripada Universiti Leiden pada tahun 2014. Sebelum itu, dari universiti yang sama, beliau juga berjaya meraih Sarjana Sastra pada tahun 2002 dalam bidang pengkajian Sastra Melayu Klasik. Ijazah Sarjana Muda beliau pula diperoleh dari Universiti Andalas, Padang, Indonesia pada tahun 1991 dalam bidang pengkajian Sastra Lisan. Dr. Suryadi telah menjalankan sejumlah projek pendidikan akademik yang dibiayai oleh institusi-institusi dari dalam dan luar negara. Penerbitan ilmiahnya telah diterbitkan dalam sejumlah jurnal tempatan dan antarabangsa seperti Asian Music Hawaii, Journal of Southeast Asian Studies Singapura, Indonesia and the Malay World London, Journal Sari Universiti Kebangsaan Malaysia Kuala Lumpur, Journal Ilmu Kemanusiaan dan Journal Wacana Seni Universiti Sains Malaysia Pulau Pinang. Buku terbaru beliau berjudul Audible Locality, The Recording Industry in Indonesia and its Approach to Minangkabau Music and Oral Tradition. Dengan ini, Sutra 2019 menerbangkan khas daripada Belanda ke Langkawi. Yang berbahagia, Dr. Suryadi dari Universiti Leiden, Belanda.